Tiada pesakit baharu akibat gangguan kesihatan di Pasir Gudang dimasukkan kuat. Meskipun terdapat 11 kes membabitkan 7 sekolah dilaporkan, kesemua mangsa hanya dirujuk ke klinik kesihatan Pasir Gudang dan bukan hospital. Perkara itu disahkan Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan, Kebudayaan dan Warisan Johor, Muhammad Huzan Abu Bakar. Sekolah-sekolah terlibat ialah SJ Kopor, SK Tanjung Puteri Resort, SK Kong Kong Laut, Tahfiz Bukit Dahlia, SMK Tanjung Puteri Resort, SK Saintek dan SK Cendana. Muhammad Huzan menjelaskan sehingga kini hanya seorang mangsa masih mendapatkan rawatan di Hospital Sultan Ismail dan dilaporkan stabil. Sesi persekolahan masih diteruskan seperti biasa namun hanya melibatkan arah 1 dan 2 sahaja. Bersama Kementerian Tenaga, Sains, Teknologi Alam Sekitar dan Perubahan Iklim bersama pihak industri telah bersetuju untuk setiap industri membekalkan alat gas detektor kepada pihak sekolah dan menjadikan sekolah tersebut sebagai sekolah angkat industri tersebut. Alat pengesan gas akan diberikan kepada semua 111 sekolah di Pasir Gudang oleh industri sebagai salah satu tanggungjawab sosial korporat CSR.